Nah, yang dahsyatlah ke atas diri kau. Puki kau punya mak kelentit mak kau nya panjang. Tak tahu berapa panjang, aku tak tahulah. Kelentit mak kau panjang. Si gila. Kau faham? Aku tahu. Keling itu bodoh. Yang mengaturkan segala-galanya adalah keling. Adalah katik dan kau. Si pendek jadi gua hantu dan engkau. Kau bermain dengan akta kononnya begitu, begini. Orang gila. Sebenarnya engkau ni, sebodoh-bodoh lembu, bodoh lagi engkau. Kau faham? So, daripada sinilah engkau terbabit. Engkau terbabit. Apabila hari mangsa membuat laporan polis atas paksaan, atas ugutan, nak menyebarkan gambar bogel kononnya, engkau telah mengeluarkan laporan polis beliau. Engkau cakap engkau kongsi. Kepala bapa engkau kongsi. Kau ingat aku baru hari ini main YouTube? Kau ingat aku hari ini baru kenal YouTube ke? Gila. So, kau adalah suspek utama. Kerana engkau telah mengeluarkan bukti awal kejadian. Kau faham? Kau jangan kau nak buat saya tak kenal, saya tak campur. Air burit mak engkau dengan air pelai bapa engkau pun boleh bercampur. Ini kan kau, berapa lah gila? Kau tunggu. Kau tunggu saat kemunculannya. Kalau aku cakap, aku kota setiap apa yang aku cakap. Dan yang lain. Zulkifli, Epul. Rabi Jasman jual jubuh. Pengakuan kau, bangsa datang ke rumah kau. Pengakuan kau, mangsa datang ke rumah kau. Mangsa tahu ke rumah kau. Ke mana mangsa nak pergi? Ke mana aku pergi? Mangsa sentiasa bersama aku. Aku tahu mangsa tak tahu jalan. Dan aku tak pernah pun tahu di mana rumah kau. Rabi Jasman jual jubuh. Kau jangan nak ungkit. Berapa duit yang kau dah bagi? Aku tak ajar nak aku meminta-minta. Kalau kau nak duit tu, kau minta dengan keling. Pukimak. Sebab tu aku cakap, kalau kau ni beradab dengan aku, kalau tak aku tukang kau punya muka, kau jangan sebut nama aku. Pukimak, Rabi Jasman, jual jubuh dekat Ulen Garden. Kalau kau muka kau aku tak tukang, aku tak siapkan, memang sial aku pakai nama Zaini. Kau faham tidak? Rabi Jasman? So, dalam benda-benda macam gini, jangan kau orang cakap kau orang tidak masuk campur, kau orang tak tahu apa. Ingat orang gila.